Salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Dewan Undangan Negeri Sabah akan dibubarkan tidak lama lagi. Seperti yang saya ramalkan sebelum ini, saya kata dalam seminggu dua lagi, Dewan Undangan Negeri Sabah mungkin akan dibubarkan. Tapi tak tahulah bila, cuma berdasarkan indikator terkini yang kita terima, clue-clue yang kita terima, maklumat-maklumat sampingan yang kita terima, menunjukkan bahwa Dewan Undangan Negeri Sabah bakal dibubarkan dalam masa yang terdekat, paling cepat minggu depan, paling lambat mungkin bulan depan. Tapi saya rasa bulan September ini adalah masanya yang paling sesuai untuk bubarkan Dewan Undangan Negeri Sabah. Tapi yang menariknya hari ini ialah siapa bakal Ketua Menteri Sabah. Bung Mukhtar Radin secara tanpa berselindung mencadangkan diri sendiri sebagai Ketua Menteri Sabah yang baru. Jadi sebelum saya teruskan ulasan yang hebat ini, bagi mereka yang ada dalam channel ini, sila tinggalkan komen Anda. Setujukah Anda kalau Bung Mukhtar Radin menjadi Ketua Menteri Sabah yang baru? Ramai orang yang setuju, ramai juga yang coba bersoal. Antara yang setuju ialah para peminat bola sepak Sabah. Kata mereka ketika Bung Mukhtar Radin menjadi orang kuat bola sepak di Sabah, mereka kata waktu itu Sabah pasukan yang kuat dengan pembelian-pembelian pemain-pemain yang hebat, jurulatih Ong Kem Swee, dan banyak lagi lah perkembangan bola sepak waktu itu, kata mereka. Jadi apakah ini akan membawakan kepada betul-betul Bung Mukhtar Radin menjadi Ketua Menteri Sabah yang baru? Ada pro dan kontra, ada juga yang menyokong, ada tidak. Dan mungkin yang akan menjadi salah satu penghalang pada Bung Mukhtar Radin menjadi Ketua Menteri Sabah ialah karena kes beliau yang masih berjalan di mahkamah. Ramai orang yang mengatakan bahwa jangan diangkat Ketua Menteri ataupun seorang yang mempunyai kes masih berjalan di mahkamah sebagai Ketua Menteri, kata mereka, karena takut nanti ada percanggahan kuasa dan penyalahgunaan kuasa, kata mereka. Terpulanglah pada Anda apa yang Anda rasakan tentang pengakuan dan juga tawaran diri oleh Bung Mukhtar Radin sebagai Ketua Menteri Sabah yang baru menggantikan Haji Jinoro. Sebelum kita teruskan ulasan ini, jangan lupa tinggalkan komen Anda dengan tanda pagar "Kami Sayang Sabah". Sebelum itu izinkan dulu saya untuk berkongsikan kepada Anda semua, ini terapi imun Transfector for Life, berita baik untuk Anda dan kita semua. Terapi imun ini mengajar, mendidik, dan menguatkan serta menyeimbangkan imun badan kita sehingga 400%. Secara umum dan ringkasnya, apabila imun badan kita jadi bodoh, apabila imun badan kita jadi lemah dan tidak seimbang, kita kena penyakit dan tidak sembuh daripada semua jenis penyakit. Tetapi dengan terapi imun yang mengajar dan mendidik imun badan kita menjadi kuat dan seimbang ini, kita boleh jadi sembuh daripada sebarang jenis penyakit karena imun badan kita yang menghapuskan semua jenis penyakit dan akar penyakit yang ada dalam tubuh badan kita. Terapi imun ini lulus KKM, halal, dan diperakui oleh dokter-dokter di seluruh dunia. Dan lebih hebat lagi, terapi imun ini ialah terapi imun yang merupakan penemuan paling bersejarah dalam dunia kedokteran pada abad ini. Cepat dapatkan melalui nomor telepon saya yang tertera, WhatsApp saya. Saudara, mungkin ini jawaban kepada doa Anda selama ini yang Anda cari-cari untuk masalah kesehatan Anda. Kata Bung Mukhtar, apa kata kalau coba saya sebagai Ketua Menteri? Wow, ini pengakuan dan juga penawaran diri Bung Mukhtar sendiri menjadi Ketua Menteri. Secara jujurnya, saya kagum dengan Bung Mukhtar. Sebab belum pernah ada orang yang sejujur dia ini, yang menawarkan diri. Apa kata kalau aku jadi Perdana Menteri? Apa kata kalau aku jadi Ketua Menteri? Itu kan best. Jangan pula cadangkan orang. Bermaksud secara positifnya Bung Mukhtar mempunyai pemikiran positif. Bung Mukhtar mempunyai keyakinan yang tinggi bahwa dia lebih baik daripada orang lain. Dia lebih baik daripada Haji Jinor. Dia lebih baik daripada orang lain. Itulah keyakinan Bung Mukhtar. Dan ada juga orang kata Bung Mukhtar ini kadang-kadang lawak dan jenaka. Dan kadang-kadang keberanian beliau luar biasa. Tapi ada juga netizen yang khususnya tinggal di kawasan beliau menyatakan bahwa selesaikan dulu masalah di tempat kita,
baru jadi ketua menteri, kata mereka. Ada juga yang menyokong, terutamanya penyokong-penyokong Bung Mukhtar Radin. Kata mereka, kalau Bung Mukhtar menang, ada harapan kawasan kami jadi maju, kata mereka. Jadi macam-macam lah yang boleh berlaku. Tapi Bung Mukhtar Radin, keberanian beliau menawarkan diri harus kita puji. Ketua UMNO Sabah, Bung Mukhtar Radin, tanpa berselindung meminta pengundi negeri itu mempertimbangkannya sebagai Ketua Menteri Sabah menjelang persiapan pilihan raya negeri ke-17. Malangnya saudara-saudara sekalian, kita sudah tahu Pakatan Harapan, Barisan Nasional dan juga GRS, Gabungan Rakyat Sabah, telah pun membuat satu meterai MOU. Kalau tak silap mereka akan bekerja sama di dalam satu bumbung semasa pilihan raya negeri Sabah nanti. Jadi, ini akan menjadi pertembungan dua sisi. Sama ada Bung Mukhtar yang menjadi Ketua Menteri ataupun Haji Jinor. Itu semua dapat dilihat dan dapat diputuskan bergantung kepada siapa yang lebih ramai, siapa yang lebih banyak kerusi menang nanti. Adakah Pakatan Harapan, Barisan Nasional atau GRS? Macam itulah kan. Kata Bung Mukhtar, apa kata coba saya sebagai Ketua Menteri, kata ahli Parlimen Kinabatangan 6 Penggal itu, yang juga memegang kerusi Dun Lamag semasa penampilan di podcast Kini TV. Ahli Majlis Tertinggi UMNO itu berkata, rakyat Sabah harus menilai rekod prestasi pemimpin yang mengintai jawatan itu, terutamanya Ketua Menteri Haji Jinor yang pentadbiran pimpinan Gabungan Rakyat Sabah sering mendapat kritikan, katanya. Kata Bung Mukhtar, terus teranglah, saya bukan tidak suka sama dia sebab kami berkawan. Tapi kepimpinan dia tidak membawa banyak perubahan kepada kemakmuran negeri Sabah, kata Bung Mukhtar. Dia gunakan slogan Sabah Maju Jaya. Di atas besar Sabah Maju Jaya, tapi di bawah jalan raya berlubang. Air tidak ada, api elektrik 1 hari 8 kali mati. Jadi kalau ini kepimpinan dia dan dia menawarkan diri lagi, saya rasa rakyat Sabah telah bijak menilai pemimpin mana yang mereka perlu angkat untuk membawa Sabah, kata Bung Mukhtar lagi. Bung Mukhtar berkata, Presiden warisan Safi Abdal yang telah mengisytiharkan rancangan untuk partinya bertanding di kesemua 73 kerusi secara solo, juga pernah berkhidmat sebagai Ketua Menteri Sabah. Dan kami lihat sebetulnya Safi pun sudah pernah jadi Ketua Menteri, Haji Ji pun sudah pernah, yang lain-lain pun pernah. Saya saja belum pernah, kata Bung Mukhtar. Lucu tapi benar. Ahli Parlimen veteran itu kemudian yang menceritakan urusannya dengan Haji Ji selepas Haji Ji mengangkat sumpah sebagai Ketua Menteri di Istana Negeri pada 29 September 2020. Bung teringat bahwa dia pada mulanya dinamakan sebagai Timbalan Ketua Menteri 1 dan Menteri Kerja Raya dalam perjanjian dengan Bersatu. Tetapi sebaliknya mengangkat sumpah sebagai Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Hari pertama dia sudah tipu saya dan saya pada ketika itu saya tidak reda. Tetapi saya angkat sumpah sebab di depan Tuan Yang Terutama TYT, depan istana, dalam istana, katanya. Tapi selepas saja angkat sumpah, TYT berangkat balik, saya balik ke rumah saya. Saya telefon Haji Ji. You tak tukar dalam masa sejam. Kami BN akan bubar, ini kerajaan. Kami akan tarik diri. Kemudian dia tukar, kata Bung. Bung menuduh Haji Ji meneruskan penipuan demi penipuan yang akhirnya mendorong UMNO dan BN keluar daripada kerajaan GRS pada tahun 2022. Dia seterusnya mendakwa bahwa kekal dalam pentadbiran mungkin menyaksikan pemimpin UMNO terlibat dalam skandal, termasuk perjanjian penorokan mineral yang kini menjadi kontroversi, katanya. Menurut Bung, yang kini membela diri terhadap 3 pertuduhan rasuah berkaitan peranannya sebagai bekas pengerusi bukan eksekutif Velcro, kekayaan alam Sabah perlu dimanfaat secara telus dan adil untuk memulihkan keyakinan rakyat dan mewujudkan peluang pekerjaan. Kita akan melakukan secara telus dan mewujudkan satu badan khas di bawah Yayasan Sabah untuk menorokan mineral ini, dan kita akan mewujudkan satu tabung diberi nama Tabung Kekayaan Rakyat Negeri Sabah, kata Bung Mukhtar. Dan ini akan kita wujudkan dan keuntungan itu nanti akan kita pulangkan kepada rakyat Sabah, kata beliau, menjanjikan pelaksanaan serta-merta sebaik saja memegang tampuk kuasa.
Bung juga menegaskan keikhlasan kepimpinan lebih penting daripada gabungan yang mentadbir. Sebab kerajaan itu sendiri pun kalau tidak ada komitmen untuk membangun rakyat, tidak mengubah hala tuju nasib rakyat Sabah. Itu akhirnya Sabah ini akan terus menjadi negeri termundur dan termiskin sampai bila-bila 60 tahun, bayangkan, kata beliau lagi. Jadi saya memang bertekad dengan rakan-rakan untuk mengubah keadaan ini, membawa Sabah ke menuju kejayaan yang lebih baik daripada negeri-negeri lain, katanya. Pilihan raya negeri yang mesti diadakan selewat-lawatnya 7 Disember 2025 dijangka menyaksikan pakatan politik akan bertukar dan pertandingan berbagai penjuru dengan Jaris dijangka bertembung dengan BN, walaupun pakatan cinta tiga segi mereka bersama PH. Ada seorang memberikan komen, Black Panther kata, masa zaman kerajaan BN dah cuba, tapi tidak bersih, kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.